Ah, ya betul. Mulut dia pun kau-kau. Mulut dia pun kau-kau kan. Nah, itu yang kita tak nak hantar. Sebab dia cakap benda yang tak elok. Tak baik lah. Budak besar tak terang kan. Eh, budak besar pun kadang-kadang kita tak boleh terima. Patut-patutlah. Kita pergi bukan nak jadi penyangak. Kita nak main takraw kan. Bang, training balik daripada Bangi. Balik pada Bangi training untuk Ulu Langat. Training petang pula di sini. Training petang pula di sini. STAC. Baru dapat. Baru dapat tu. Lama cari tu. Bang, jaga pelik bang. Apa? Bang, jaga pelik. Kau ada pelik-pelik ke? Jangan simpan. Abang Denny nak tengok. Bola-bola depan tu dulu kan dia takut-takut kan. Kira alhamdulillah dah. Acik-acik tahu lagi teratai. Hey. Teratai tak tahu.